5 ditambah 1 6. Betul. 60. Itu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, Bu. Betul. 2 nenek gini, 1 nenek gini. 1 kali 6. 6. Itu 2, 3, 4, 5, 6. 6. 7. Betul. 7, Bu. 72. Awas nih salah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, Bu. Tuh 2 3 4 5 5 6 7. 7 8. Betul. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 16. Ditulis 6 gini. Rame walak lho, Bu. Gak api lah, Bisan. Nah, gini. Gak apa-apa. Nanti. 1, 2, 3, kuro, 9. Betul. Langsung roh. Nah ya, bentar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, Bu. 18. 10. Hahaha. 108. Betul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Betul. Langsung roh aku 10. Gak mau itu loh. Apa yang 2 kali 5? Ya 10 lah. Nah, 2 kali 5. 2 kali 5. 2 kali 2 2 kali 5 ya, Bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ditambah 1, 11. 11. 111. 110 ini. Tolong. Ini aku dulu 110. Mungkin 111. Udah. Tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ups, kegagak. Nih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ditambah 1, 13. Iya. Piro iki? 100. 132. Betul. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Apa? Piro 14. Dua, tiga, empat, lima, enam, 15. Aku mau cuma 14. 15. Bunda dong. Pico, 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 pico. Udah. Aku rumasa aku. 2 kali 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, Bu. Iya. 16. Nah, ini 16. Ya, iya. Tahu. 8.
16. Terus? 21, 17. Berarti? 176. Ya, betul. Kalau itu aku roh 4. Tidak, yuk. Betul. Enam. Betul. Lima kali dua ya bu, lima kali dua. Aku udah 10. Tidak bu. 3 kali 5 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ditambah 1 berarti 16. Berarti jenengan 160. Ya betul. Betul. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Nah, ini sih aku tenang nih. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 Ya betul. Aku resmi 192. Ya, betul. 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 14. Betul. 224. Saya apal tak bisa lagi. Di simpenane Jolali. Apa tak? Tu dua tiga empat lima enam tujuh lapan sembilan sepuluh sebelas dua belas tiga belas empat belas lima belas tujuh belas delapan belas sembilan belas dua puluh dua satu dua dua tiga dua empat dua lima. 256. Ya betul.